having said that sebab kita ada satu player je hmm. iaitu TNB hmm. kenapa kita tak create more competitors With with more competition kita kata hmm. dia akan boleh main harga contoh hmm. kat UK kan hmm. gas provider kan hmm. dia banyak hmm. jadi kita boleh hmm. apa ada alternatif kemudian kalau kita tengok <coughs> telco umpamanya ada banyak pesaing jadi kita hmm. boleh dia main main harga kat situ hmm. and another one IPP itself hmm. is it like suppose supposedly IPP itu sebagai alternatif kepada TNB tapi sekarang ni tak jadi begitu dia cuma hmm. jadi provider Uh, kemudian I think I think dua dululah hmm, sebelum hmm. saya pergi kepada solar tu sendiri. Ada eh satu ha. contohnya oh dia dah mula bakar. <laughs> hmm. Cuba <coughs> <Tunggu> batuk aku. <coughs> um okay, satu sebenarnya negara-negara lain hmm. dan saya sempat dengan macam tu aku kat UK you might be there at the same time lah. Uh, negara hmm. lain Pernah melalui deregulation hmm. Maksudnya uh, Dia uh, Dismantle monopoli oleh satu Utility company Selalunya kajian lah dan dia bagi Siapa-siapa nak supply elektrik pun Bagilah satu supply elektrik kan Pengalaman yang contohnya baik. Okay, I can tell straight away, saya pandangan saya saya tidak bersetuju kalau kita tak berhati-hati dengan deregulate macam itu. Mm. Sebab pengalaman yang pernah berlaku di negara Eropah terutamanya UK, mm. UK dalam akhir tahun 90-an dia buat macam tu. Mm. Dia kata okeylah kita buka semua untuk siapa-siapa nak supply elektrik ambil lesen buat kan. Mm. Yang berlaku ialah akhirnya memang ada banyak player ni. Bila banyak player, dia sebenarnya dia push the prices up Rather than competition going down oh, So yeah. 3-4 tahun kemudian, benda tu tak jadi And UK sekarang slowly, I think negara-negara lain pun Slowly coming back to a hybrid of a total free market competition Dari segi itu, sebenarnya pandangan saya Model yang ada di Malaysia ini adalah baik hmm, Sebabnya begini, eh, keputusan Kalau orang tanya, kenapa TMB Um, ialah monopoli. Hmm. Uh, dulu a uh, TMB bermula dengan total monopoli daripada penjanaan kepada transmission, transmission dalam bahasa Melayu apa dia? Pengedaran. Ya, oh bukan. Tak tak. transmisi <laughs> Transmission. lah transmisi. Kepada distribution. So lah, kan lah. lah. semua tu TMB buat. Kemudian bila mari IPP lah. You know, we can go into the IPP lah nanti hmm. uh, uh, Modelnya sekarang ialah The backbone infrastructure Oleh kerana dia kepentingan negara Transmission line semua ni ialah memang TMB satu saja. Hmm. Because kalau you ada dua tiga pun satu ialah pelaburan tu besar. Transmission line ni billions worth of investment. Yeah. Hmm. Kemudian kalau ada dua tiga ni dia nak sambung dia nak tu It's not you know. Eh. So dia tak semudah itu. Jadi model yang dibuat ialah penjanaan itu dibuka. Oh, hmm. nah, penjanaan sebab itu ada IPP lah. Hmm. The problem dengan IPP sebelum ini yang orang selalu tanya ialah apakah Tarif yang TMB beli daripada IPP itu ialah tarif yang betul-betul harga terbaik untuk rakyat. Ah, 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 yang itu boleh di Yeah, yeah you know, is open for discussion. Tapi dari segi business modelnya, I think mengekalkan TMB sebagai infrastructure owner uh, sebagai backbone, kemudian dia beli sebagai single buyer itu buat masa sekarang adalah imbangan yang terbaik kan. Mm -hmm. Tapi selepas nettle kita pun sekarang ini dah mula buka transmission itu hmm. kepada semua. Kalau sebelum ini contohnya is kan okey hmm. kalau aku ada 100 ekar tanah untuk solar. Hmm. Dan aku nak letak solar, dan hmm. aku nak jual ke orang. Aku tak boleh lah. Betul? aku kena jual kat TNB, TNB. dulu. Ah, ha, hmm. panjang cerita lah, nak jual kat TNB gini gini gini. Sekarang ini melalui netter sebenarnya ada konsep willing buyer willing seller dan dah mula pun yang dipanggil sebagai CRES lah kan, hmm. Corporate Renewable Energy yeah. Scheme. Aku pun dah lupa kan. Maksudnya begini. Yeah. You are a seller, I'm a buyer. You are the solar, uh, namanya, that that your solar, I'm apa nama ni, I nak beli your solar kan. So aku settle dengan kau, cuma kau tak boleh lah nak hantar macam tu je you have to hantar kepada grid kan yeah. then you boleh tampa, you boleh hantar kepada grid and you just bayar what they call it sebagai facility charge ataupun wheeling charges mm -hmm. kalau satu mm -hmm. uh, kilowatt hour tu yang you hantar katakanlah mm -hmm. 30 sen dan you masukkan dalam your costing lah mm -hmm. jadi itu sebenarnya proses itu untuk memastikan bahawa Uh, fungsi dan peranan TMB itu tidak dilihat sebagai terlalu mencekik yeah. buat dia monopoli yeah. is happening B by B. Ah uh, cuma of course uh, uh, keperluan tenaga sekarang kita ni sangat tinggi kan. Mm. Uh, dan dia sangat tinggi itu terutamanya oleh kerana kemasukan uh, data <coughs> center pusat-pusat data yang ada ni sebab dia orang consume electricity 24 jam sehari sure. kan. Mm. Jadi kalau tengok unjuran keperluan tenaga itu memang melangit. Hmm. So, dia tidak lari daripada masalah besar yang akan menjadi um, beban mana-mana kerajaan depan ni. Sampai-sampai jadi kerajaan ni. Okay. You still have to manage electricity tariff. Yeah? Kerana kos akan naik. Gas akan naik Apa nama ni Arang batu akan naik hmm. Nak letak pylon baru Semua lagi mahal yeah. So how do you balance Between itu Dan juga rakyat ni Kalau naik satu sen pun yeah. ha, Dia bakar Dia